Deh, laki. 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 Eh, laki. Masuk buku dia. Kental, kental. Bek anji ya. Dispo aja. Laki. Laki. Coy, boy. Dal. Atiat lu antatu nga lagi aja aja cuh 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 bona cuh lah cuh ha cuh si atu dia lagi. Di sekolahnya, di sekolahnya. Nah, cắt duanya hay ấy. Cái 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 brown cái cái brown cái cái brown cái cái alok tu jatuh dah tu. Lagi. Kau kemeru. Kau kepek weh lah kepek. Kau kepek weh lah kepek. Aku fly form apa? Aku fly form apa? Lagi. Lagi. Aku fly form apa? Ketol ketol. Tol lagi lagi. Tenung tak ada. Lagi. Ini nak tidak mengait tidak. Mengait tak sebab aku mau kepong mau yang kepong. Hak tiat. Hak dah. Hak dah. Hak tiba dong jadi dah. Lagi. Ayo. Oh, sekarang hak. Hak dengan kampung dia. Lagi. Jangan apa-apa. Jangan. Lagi kecil lebih brown. Lagi. Nah, ini dia. Pun hai. Acak lagi. Apply pong. Ayo, dek je. Cium tay je tengok. Ha ni tới chết được. Dạ, được hay. Oh yeah, yeah.